Salam sejahtera dan salam cerakku sayang bersama saya Viviana Lenaigai. Tumpuan berita, peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2021 telah diadakan serentak di seluruh negara bermula pada hari ini 2 Mac hingga 29 Mac depan. Menurut pengarah pendidikan negeri Sarawak Dr. Norisah Suhaili, seramai 36,385 orang calon di Sarawak telah mendaftar untuk menduduki peperiksaan tersebut. Daripada jumlah tersebut, 93.83% adalah calon sekolah menengah kebangsaan. 2.58% calon sekolah menengah swasta, manakala 0.87% calon sekolah di bawah agensi lain selain Kementerian Pendidikan Malaysia, 0.07% calon sekolah menengah agama rakyat dan bakinya 2.65% adalah calon persendirian. Beliau berkata demikian semasa ditemui media di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK St. Joseph Kuching pada Rabu. Jelas beliau lagi calon-calon SPM 2021 berkenaan akan menduduki perperiksaan di 257 pusat perperiksaan iaitu 189 pusat di Sekolah Menengah Kebangsaan, 6 pusat sekolah agensi lain selain Kementerian Pendidikan Malaysia KPM, 13 pusat sekolah menengah swasta, 1 pusat sekolah menengah agama rakyat dan 48 pusat persendirian di seluruh Sarawak. Seramai 209 orang penyelia kawasan dan 3,400 orang pengawas telah dilantik untuk mengendalikan peperiksaan SPM 2021 di negeri Sarawak. Tambah beliau lagi untuk calon yang didapati positif COVID-19 pada masa ini, mereka akan diberikan peluang untuk menduduki peperiksaan pada April nanti. Untuk mereka yang positif, sama ada, ada calon, lah, kita akan beri peluang untuk menduduki semula selepas ini. Uh, iaitu dalam bulan April. Berita di Miri, Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan 18 juta ringgit menerusi Kementerian Pengangkutan Sarawak untuk melaksanakan inisiatif Mobility pintar SMI. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, inisiatif di bawah projek Perintis Trafik Pintar Sarawak itu bagi menaik taraf perkhidmatan lampu isyarat di persimpangan demi keselamatan pengguna jalan raya. Jelasnya bagi bahagian Miri projek ini membabikan sebanyak 37 lampu isyarat di persimpangan dengan 19 daripadanya diselia Majlis Bandaraya Miri MBM sementara 18 lagi oleh Jabatan Kerja Raya JKR yang dinaik taraf di bawah SMI. Katanya semasa ditemui selepas melancarkan Miri Bandar Pintar Mobility di Dewan Bandaraya Miri pada Isnin, projek itu merangkumi kerja-kerja menaik taraf sistem kawalan lampu dagangan, memasang kamera litar tertutup CCTV, peranti 4G dan sistem titik capaian tanpa wayar. Di samping itu, pemasangan radar Speed Device Resign RSAS, peralatan penayangan di Pusat Kawalan Trafik Miri dan Bekalan Kuasa Tanpa Gangguan UPS di persimpangan terpilih serta pemasangan papan peringatan kelajuan. Menurutnya lagi, projek itu melancarkan pergerakan trafik di lokasi kerap kesesakan dan kawasan risiko kemalangan jalan raya. Dalam pada itu beliau juga mencadangkan agar pelan induk trafik Miri direka susulan bandar raya itu terus berkembang dengan populasi penduduk serta melancarkan pergerakan trafik lebih baik dan konsisten. Berita seterusnya, Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Julahi Narawi telah mengadakan lawatan kerja ke Lembaga Air Sibu SWB di Pejabat Tapak Projek Propos 20 MLD Direct River Water Intake for Tanjung Manis Water Supply pada Isnin. Beliau yang turut ditemani Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Utiliti, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, telah mendengar sesi taklimat daripada pihak SWB mengenai projek berkenaan. Menurut Dato' Julahi, SWB kini sedang melaksanakan pengambilan air sungai secara terus sebanyak 20 juta liter sehari MLD untuk menyelesaikan kualiti air mentah bagi projek sistem bekalan air Tanjung Manis Fasa I. Uh, Inteknya adalah daripada sungai Batang Rajam. Uh, jadi, uh, ianya adalah untuk membolehkan Uh, projek uh, bekalan air Tanjung Manis yang tergendala uh, dipulihkan bekalan airnya apabila projek ini siap nanti. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas sesi talimat bersama SWB. Jelas Dato' Julahi lagi projek tersebut menelan kos sebanyak 16.8 juta ringgit dan telah dianugerahkan kepada Hock Seng Lee Berhad melalui tender terbuka. Kerja-kerja pembinaan projek ini telah pun bermula pada 1 Julai 2020 dengan tempoh pembinaan selama 12 bulan dan kini projek tersebut telah mencapai 70.43% siap serta dijangka siap sepenuhnya pada 30 Jun 2022. Sebaik siap projek tersebut akan menjalani ujian keseluruhan dan pentauliahan keseluruhan sistem bekalan air Tanjung Manis dan disasarkan untuk memulakan operasi sekitar akhir Disember 2022. Berita berikutnya, Kerajaan Sarawak akan melaksanakan langkah drastik bagi memperkasakan sosioekonomi setempat. Timbalan Menteri Pembangunan Perindustrian Sarawak, Datuk Malcolm Musilamoh berkata, kementeriannya akan menarik lebih banyak pelaburan langsung asing FDI dan pelaburan langsung domestik DDI. Katanya dalam majlis perasmian program Jum Register Business di Dewan Suara Bintulu baru-baru ini, langkah yang dilaksanakan ini nanti akan membantu Kerajaan Sarawak merealisasikan impian menjadi sebuah negeri ekonomi berpendapatan tinggi menjelang 2030. Datuk Malcolm Musin menambah semua pihak terutama usahawan dan peniaga kecil-kecilan dan sederhana besar perlu mengambil peluang daripada pelbagai inisiatif yang dilancarkan kerajaan dalam usaha mentransformasikan industri perniagaan dan keusahawanan di negeri ini. Ujar beliau lagi kementerian mengambil inisiatif dengan mengadakan program Jum Register ini bagi membantu setiap usahawan tempatan mendaftarkan perniagaan mereka supaya boleh menikmati bantuan sewajarnya dari kerajaan atau institusi kewangan berkaitan Setakat ini seramai 1500 usahawan telah berjaya dibantu melalui program Jum Register di seluruh Sarawak Berita selanjutnya, Jawatan Kuasa Gerak 1828 Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB telah menganjurkan bengkel strategi sayap baru belia pada 26 hingga 27 Februari lepas. Bengkel tersebut melibatkan 100 orang peserta dan telah disempurnakan Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Pendidikan dan Inovasi merangkap pengerusi Jawatan Kuasa Gerak 1828 Dr. Anwar Apaini. Ia bertujuan bagi berkongsi pendapat sekaligus membincangkan cara menarik minat golongan belia dari setiap zon untuk menyertai sayap baru PBB berkenaan. Program Jeraya Wara ini adalah antara langkah yang dibincangkan bagi menarik minat belia termasuk menerangkan perkara-perkara mengenai sayap baru PBB dan bakal diadakan pada bulan Mac ini. Berita diteruskan dengan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kabong Muhammad Syakir telah menghadiri majlis makan malam Tahun Baru Cina tahun 2022 pada Ahad. Berucap ringkas beliau merakamkan ucapan tahniah kepada komuniti Cina Kabong dan Roban kerana telah menganjurkan majlis makan malam Tahun Baru Cina pada tahun ini dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Selain itu, Muhammad Cikadir turut mengumumkan sumbangan berjumlah RM50,000 untuk tujuan membina blok bilik kelas sekolah jenis kebangsaan SJK Chong Hua Kabong. Laporan selanjutnya, rakyat di negeri ini mahukan perlindungan menyeluruh dan kekal selamat daripada penularan jangkitan COVID-19 serta menyarankan semua lapisan masyarakat segera mendapatkan dos penggalak. Tijawan wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS yang menemubual beberapa orang awam berkenaan tentang reaksi mereka terhadap 249,000 rakyat di Sarawak yang masih belum mendapat dos penggalak. Rata-rata berpendapat mereka yang belum mendapatkan dos penggalak perlu segera mendapatkannya agar dapat menjamin kesejahteraan hidup masyarakat. Studies have shown that taking the booster shot can greatly increase your immunisation against the covid-19, the virus that everyone here in the world now. i strongly encourage you to take the vaccine because it will greatly protect you, your family, your neighbors, and everyone you love. please take the vaccine, the booster shot, if you worry about the side effect of the booster shot. please, uh, please consult your doctor and the medical experts accordingly. the booster shot is a great way to enhance your antibody, and please do whatever you can to protect The home we all love Dose yang masih belum mengambil booster shot Pastikan anda uh, Pergi mengambilnya secepat mungkin Kerana uh, melalui data yang kita tengok Sekarang Kadang-kadang uh, keperatusan mereka yang mengalami simptom-simptom dan gejala yang teruk dan berkurangan So apa tunggu lagi Pergilah ambil booster dose uh, Untuk rakyat Sarawak uh, Harusnya kita ambil booster Dan uh, sayangi diri anda, keluarga dan semua. Sekian edisi tengah hari bersama saya Viviana Lena. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.rawat.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.